Baik, kembali bersama kami dalam Sabah Pagi Malaysia. Teguh kita menang bersama dan seterusnya kita akan perincikan satu lagi dana yang telah dikhususkan untuk membantu meningkatkan kesejahteraan rakyat. Tak kala kita menghadapi kemelut pandemik ini, kita dengar pelbagai inisiatif kerajaan dan hampir 7% daripada nilai GDP telah dibelanjakan dari segi nilai fiskal tunai untuk membantu ke arah itu. Dan di bawah mesti satu lagi dana iaitu My Social Innovation ataupun Inovasi Sosial telah pun diperkenalkan untuk memberikan ruang kepada mereka yang terlibat dalam bidang teknologi nilai tinggi untuk terus mengembangkan potensi perniagaan mereka dan juga suntikan dana ini diberikan bagi mereka yang layak. Jadi untuk itu kita ketahui lebih lanjut tentang dana My SI 2021 demi kesejahteraan rakyat bersama Sharmila Muhammad Saleh yang merupakan Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Inovasi Malaysia. Selamat pagi. Selamat pagi, assalamualaikum dan terima kasih kepada Zaliha dan Terence kerana menjemput Yayasan Inovasi untuk keluar ke udara hari ini. Waalaikumsalam. Mukadimahnya mungkin kita perkenalkan semula Yayasan Inovasi Malaysia yang telah mula beroperasi di Malaysia sejak 2015 kalau tak salah. Silakan. Okey, Yayasan Inovasi Malaysia ataupun YIM merupakan agensi di bawah Kementerian Sains dan telah ditubuhkan sejak tahun 2008 sebenarnya. 2008. Dan kita full swing pada tahun 2010 bermula dengan mempromosi jejak inovasi. Okey. Selepas itu kita mengorak langkah untuk memberi fasilitasi kepada development of products, innovation products. Ya. Dan apa yang boleh diperkenalkan semula tentang dana MySI 2021 ini dan apakah hala tuju yang ingin dicapai oleh Yayasan Inovasi? Terima kasih. So sebenarnya pada tahun 2021 ini YIM telah dilantik sebagai agensi pelaksana kepada Malaysia Social Innovation yang diterajui oleh Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI. Ianya MySI merupakan inisiatif yang telah ada sejak tahun 2015. Dan telah dilaksanakan untuk memberi manfaat kepada masyarakat terutamanya golongan B40. Tujuan dia bagi meningkatkan keupayaan dalam mewujudkan peluang pekerjaan dan meningkatkan pendapatan menerusi aplikasi teknologi tempatan. Jadi bagaimana sebenarnya dana ini berfungsi untuk membantu mereka dan apakah akses golongan ini kepada dana tersebut? Okey. Dana ini boleh diakses ya oleh semua pihak sebenarnya, ditawarkan kepada agensi kerajaan, badan berkanun, universiti awam, syarikat berkaitan kerajaan, syarikat berhad dengan jaminan, syarikat pemula perniagaan dan juga pertubuhan bukan kerajaan. Dan ianya boleh di-apply, boleh mendaftar melalui www.mysi.inomac.my. Banyak tumpuan dilihat diberikan kepada bidang sains dan teknologi walaupun cabang industri itu agak besar. Jadi ke mana sebenarnya dana ini dibangunkan dan apakah industri yang boleh mengambil bahagian dalam dana ini? Okey, objektif dia Zaliha memang untuk dimanfaatkan oleh golongan B40 dan mereka yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Makanya di sini fokus utama bidang keutamaan yang merujuk kepada rangka kerja 10 on 10 Malaysian Science Technology Innovation and Economy MySDIE, ianya termasuklah tenaga, perniagaan dan perkhidmatan kewangan, kebudayaan, kesihatan, teknologi pintar, bandar pintar dan pengangkutan, air dan makanan, pertanian dan perhutanan, pendidikan serta alam sekitar. Dari segi kelayakan pula, mungkin kita boleh senaraikan apakah syarat-syarat kelayakan yang diperlukan oleh agensi, individu ataupun kumpulan yang ingin memohon? Okey. Pertama, jika ianya daripada universiti, penyelidik perlu mendapatkan kebenaran untuk akses kepada dana ini dengan mendapatkan suratlah daripada ketua jabatan. Manakala untuk NGO dan lain-lain, dokumen yang berkaitan berkenaan dengan latar belakang berkenaan dengan
industri mereka berkenaan dengan establishment mereka diperlukan. Bagaimana ini juga dapat dipadankan dengan industri-industri yang terjejas teruk akibat situasi pandemi ini, pelancongan misalnya seakan-akan almost standstill dengan mengharapkan mobiliti warga masyarakat. Jadi apakah mereka juga ada ruang dari segi kebudayaan, pelancongan, apa ruang mereka untuk dana ini? Okey, kalau kita menyebut tentang kebudayaan, kesenian dan pelancongan, terdapat tiga cabang lagi sebenarnya untuk mereka dalami, dan jika mereka ada konten-konten tersebut, bolehlah mendaftar dan memohon dana ini. Seperti kandungan kreatif dan warisan, pelancongan digital dan pelancongan nilai tinggi. Itu bahagian dan untuk keusahawanan pula contohnya di dalam perkhidmatan perniagaan dan keuangan terdapat model perniagaan langganan dan platform perkongsian. Kedua, perkhidmatan berdigital dan berotomasi dan ketiga, teknologi keuangan dalam keuangan Islam. Ini boleh di-apply lah. Dari segi jumlah dana secara keseluruhan, berapakah peruntukan dan berapakah yang boleh diterima oleh setiap pemohon? Okey. Untuk tahun 2021, pihak MOSTI Kementerian telah memperuntukkan sebanyak 6.5 juta untuk di mana 6 juta adalah untuk pemohon baru, manakala 500,000 lagi adalah alumni. Maksudnya yang dulu boleh direplikasikan dan memohon dana di bawah 500,000. Manakala yang baru boleh memohon di bawah dana 6 juta, maksimum kuantum adalah RM300,000. Dari 2015 hingga 2020, lebih 100,000 penerima yang telah pun mendapat manfaat daripada dana ini. Bagaimana penilaian, apakah selepas ini jika dilihat projek itu berjaya dan boleh memberi manfaat kepada masyarakat, apakah peluang mereka untuk menyambung semula selepas itu untuk diteruskan lagi kelangsungan dan juga mungkin boleh membangunkan komuniti secara lebih besar lagi? Baik, so siapa yang dah dapat sebelum ni, jadi boleh balik rujuk kepada Yayasan Inovasi Malaysia dengan MOSTI untuk mendapat dan terpilih dalam 500,000 yang kita telah peruntukkan. Jadi kalau melihat daripada kesan-kesan impact yang kelangsungan program-program yang ada, contoh yang ada adalah seperti di Kedah. Di Kedah kita ada teknologi silage oligoketosan. Itu adalah teknologi daripada Agensi Nuklear Malaysia dengan MARDI. So ia telah memberi manfaat dan juga kepada penternak kerana hasil makanan, produk makanan kepada ternakan boleh mengeluarkan daripada 2 tan kepada 10 tan. 20 tan kepada 100 tan. Itu daripada segi kelangsungan dan ianya masih berlangsung sehingga sekarang. Jadi ia menambah pendapatanlah, memberi kesan berganda dan juga spillover effect lah kepada masyarakat di komuniti tersebut. Bagaimana agaknya pandemik ini memberi kesan kepada permohonan dan juga skim dana yang telah pun berfungsi dengan baik sejak 2015, tetapi apakah pandemik ini memberi sebarang kesan ataupun impak secara mengejut kepada pengurusan dana ini? Okey, alhamdulillah kita sudah pun ada online yang membangunkan YIM sendiri telah membangunkan sistem Inomap yang mesra pengguna di mana ianya boleh diakses dengan mudah melalui telefon dan tablet ataupun komputer asalkan ada accessibility to the internet. Boleh memohon melalui yang tadi saya nyatakan mysi.inomap.my dan sebenarnya tim saya sedang bergerak memberi info dan juga
bagaimana mengendalikan untuk membuat permohonan. Setakat ini, hari ini, sejak ia dibuka pada 1 bulan 6, kita telah pun menerima 86 permohonan. Bagaimana pula saranan kepada pihak universiti, khasnya kalau kita telusuri kembali dari mula awal PKP dahulu, ini sedikit sebanyak memberi kesan kepada dana yang mereka sendiri ada. Dan bagaimana, sebab kita tahu kajian itu berterusan dan kajian research ni R&D ini memerlukan dana. Bagaimana respon daripada pihak universiti kalau diimbau semula setahun kebelakangan ini? Pihak universiti memang setiap tahun akan orang kata lebih gigihlah daripada mereka-mereka yang lain di luar sana. Mereka terdiri daripada penyelidik dan sememangnya hari ini pun pihak UTM, Universiti Teknologi Malaysia di Johor sedang mengadakan sesi untuk bagaimana membuat permohonan dan juga secara atas talian. Jadi tim saya memang sedang bekerjasama dengan semua pihak. Makanya dengan universiti akan ada lagi lebih banyak. Jadi saya rasa tidak ada halangan untuk mereka membuat penghantaran kepada kita dan juga kita juga tiada halangan untuk juga mengakses dan juga membuat evaluasi terhadap dana-dana yang dipohon. Dari segi jenis teknologi baru ataupun jenis inovasi dalam teknologi yang telah pun diterima setakat ini, apakah antara yang sememangnya menarik perhatian YIM sendiri? Ya, banyak yang berkenaan dengan perubatan dan penjagaan kesihatan. Ya, begitu juga dengan perkhidmatan perniagaan dan keuangan. Tenaga juga banyak. Jadi setakat ini daripada 86, 47 sudah pun orang kata penuh, komplit untuk dinilai. Puan Syarmila, kalau diamati kategori yang telah pun disenaraikan di bawah alam sekitar dan biodiversiti, situasi pandemik ini juga menimbulkan banyak persoalan tentang bagaimana kelestarian alam sekitar juga dijaga. Di bawah biodiversiti G2, apakah kalau boleh diberikan sedikit perincian bagi mereka yang berada di bawah kategori ini? Kalau kata biodiversiti G2, contoh adalah pemberian air bersih, projek ini pun sebenarnya daripada dulu lagi alam sekitar tapi kita tidak detailkan. So kalau katakan biodiversity ni, kalau air bersih adalah salah satu juga daripada produk jatuh di bawah bidang ini. Dan satu lagi adalah berkenaan dengan juga tenaga yang diguna semula. Contohnya menggantikan gas masakan dengan menggunakan biodiversity punya natural resources yang ada. So itu juga terkandung di dalam alam sekitar. Jadi kita pun ada projek sebenarnya di Sabah di mana akses untuk mereka mendapatkan supply gas untuk masak tu, jadi jangan sangat susah. Jadi mereka membina sendiri bagaimana mendapatkan gas daripada natural gas untuk disalurkan kepada orang kampung. So yang itu juga merupakan bantuan kepada komuniti di mana mereka tidak lagi perlu membayar untuk mendapatkan gas satu tong tu. So that is also one of the biodiversity. Other than that, selain daripada itu, ada juga bentuk-bentuk di mana kita membantu juga macam satu kampung di Sarawak yang mereka sebenarnya dikelilingi, dia macam pulau, dikelilingi oleh laut lah, laut. Jadi tiada akses untuk majlis bandara untuk ambil sampah-sampah. Jadi dekat situ juga mereka membuat kita semula dan menjadikan ianya bahan buangan yang ada, jadikan baja dan sebagainya. Untuk individu ataupun kumpulan-kumpulan yang kecil yang ingin memohon bagi mendapatkan dana ini, sudah tentu mereka rasa tercabar apabila mendengar ada universiti-universiti besar dengan keupayaan yang tinggi, kebolehan research yang banyak yang memberikan satu mungkin kelebihan kepada universiti-universiti ini dalam permohonan untuk dana sebegini. Jadi apakah mungkin saranan dan
galakan yang boleh Puan Syamilah berikan kepada individu ataupun kumpulan-kumpulan kecil yang turut sama ingin memohon bagi mendapatkan dana ini? Okey, nasihat saya adalah kita tengok pada sustainability. Sustainability of the project itu sendiri. Jadi kalau di peringkat universiti, mungkin mereka lebih gah daripada daripada sudut penyelidikannya. Tetapi untuk mereka individu yang datang, mungkin NGO yang datang, sebenarnya mereka berada di lebih praktis, lebih pada practicality. Yeah. Makanya tengok pada sustainability of produk tersebut, inovasi tersebut. Banyak juga di dalam program-program YIM, kita tak ambil juga daripada semata-mata daripada penyelidik. Contoh, kita ada aqua farm di Kundasang. Yeah. Jadi aqua farm ini telah pun memberi manfaat lebih kepada lebih daripada 1,000 petani di Kundasang. Jadi dia bukanlah daripada penyelidik, tetapi beliau merupakan seorang petani. Puan Syamilah, apakah kadang-kadang barangkali dalam proses penilaian ataupun pemilihan itu berlaku overlap sekiranya seorang itu berada dalam industri perikanan tetapi terlibat dalam industri pemakanan juga? Bagaimana ini dinilaikan dari aspek apa? Jadi kalau maksud Zaliha, satu orang dia ada dua specialty. Dia berdua. Kita akan memberi setiap daripada permohonan itu mempunyai dia punya apa, bagaimana kita menilai. Jadi makanan di bawah makanan, dan kalau yang satu lagi tadi di bawah satu lagi kerana kita akan ada dua kali penilaian. Satu adalah jabatan kuasa teknikal. Jabatan kuasa teknikal biasanya akan datang daripada expert dalam bidang tersebut. Ya. Dan seterusnya, untuk mereka yang bakal memohon nanti, peringkat ataupun tempoh permohonan yang dibuka, difahamkan ada satu tempoh ataupun fasa satu yang akan terus dibuka sehingga penghujung bulan ini dan yang seterusnya bermula Ogos. Jadi adakah masih ada ruang untuk mereka yang berminat memohon bagi mendapatkan sebahagian daripada peruntukan ini? Masih ada ruang, masih ada ruang, di mana proses kita buka tu memang sebulan, ya, 1 Jun sampai 30 hari ini, dan kemudian Ogos akan dibuka semula. Manakala yang ditutup nanti pada penghujung bulan Jun, proses dia akan memakan masa sehingga kita memberi, menawarkan geran dana ini, kita ambil masa selama 80 hari. Bagaimana pula dengan fasa Ogos nanti? Adakah ia akan diumumkan melalui lawang sesawang? Kalau mungkin ada yang tidak sempat menyiapkan kertas permohonan dalam tempoh ini, adakah mereka masih boleh tunggu sehingga Ogos? Boleh. Mereka boleh tunggu sehingga Ogos. Kita akan buka lagi sekali dan katakanlah contoh dia tak berjaya pada permohonan yang pertama. Daripada apa tu pandangan pakar, mereka boleh membaiki dan mohon semula. Bila melibatkan inovasi, bila melibatkan inovasi Puan Syamilah, ya, dengan dana yang banyak dan diberikan mengikut pengkhususan, sejauh mana pula penekanan terhadap pendaftaran harta intelek diberikan untuk mereka yang tampil dengan proposal masing-masing? Ya, memang ada bahagian untuk apa tu, advantage dia. Dengan YIM ni ada advantage dia lah. Ada kelebihan di mana kita juga melihat tentang harta intelek tersebut. Kita masukkan dalam lagi program yang lain. Kerana YIM bukan hanya satu dana sahaja yang kita laksanakan. Kita ada lagi dua dana lain yang juga sedang berlangsung, di mana ianya berkait rapat lah, di antara harta intelek, di antara produk development itu sendiri, seterusnya kepada pre-commercialization. Jadi apakah sasaran YIM dalam mempromosikan dana ini dan juga dana-dana lain yang berkait untuk sebenarnya membantu kesejahteraan rakyat? Tapi apakah KPI yang disarankan untuk setiap pemohon nanti?
Baik, untuk MySI kita menganggarkan akan mendapat 20 dan memberi dana, menawarkan dana kepada 20 projek yang berjaya dan 5 lagi projek untuk alumni. Itu untuk MySI. Ada lagi dana-dana lain di bawah YIN seperti Mainstreaming Grassroots Innovation, mengarus perdanakan inovasi akar umbi, di mana kita mensasarkan mendapat 10 inovator dan juga produk dengan tawaran dana yang lebih kecil sebanyak RM65,000. Dan bagi mereka yang akan membuat persiapan, apa antara barangkali tip ataupun sikit nasihat yang boleh diberikan oleh YIM sendiri kepada mereka untuk menaikkan kebarangkalian mereka diterima menjadi sebahagian daripada penerima dana ini? Ya. Pertama adalah mesti fokus kepada 10 on 10 SDIE. Kena tepat dengan tu kerana ini yang didukung di bawah dasar SDIN negara pun. Dan keduanya adalah lebihkan kepada sustainability untuk program tersebut. Makanya tengok gambar tu adalah aqua farm tu tadi. Di Kundasang. Dia oleh kerana ada masalah kalau di Kundasang, oleh kerana kita ni orang Melayu, dia akan ada inheritance of tanah tu makin kecil. Adik-beradik ramai makin kecil, jadi tanah tak ekonomi lah untuk mereka berladang macam biasa. Jadi dengan itu mereka menggunakan yang kaedah aqua farm tersebut lah tadi kalau nampak gambar. Jadi berbalik kepada apa tips adalah pastikan ada sustainability daripada segi ekonomi. Daripada segi penjanaan pekerjaan dan juga daripada segi alam sekitar. Itu yang memberi impak kepada salah satu daripada kesan yang nak kita tengok dalam setiap proposal. Kita menjangkakan bahawa ini adalah tahun yang agak sukar juga. Walaupun kita baru melihat harga minyak agak tinggi, jadi itu berita baik untuk Malaysia sedikit sebanyak. Namun ia tahun yang sukar di mana kita perlu bangkit semula daripada kesan pandemik dan sebagainya. Jadi dengan peruntukan dana sebegini, sudah pasti akan memberi satu keyakinan kepada golongan-golongan yang ingin membantu tampil memohon dana tersebut. Bagaimana sebenarnya proses ini dibuka dengan lebih luas lagi kepada lebih ramai dengan kejayaan MySI yang telah pun wujud sejak tahun 2015? Ya, jadi kita akan menyambung terus di dalam RMK ke-12. InsyaAllah melalui MOSTI, kita akan teruskan program MySI ini untuk tahun-tahun akan datang. Dan kita sebagai YIM, sebagai agensi pelaksana, memang sangat gembira untuk membantu B40. Memang itu fokus Yayasan Inovasi Malaysia, lebih kepada inovasi sosial, inovasi akar umbi. Jadi sila lawati website Yayasan Inovasi, tidak semestinya hanya MySI, banyak lagi dana lain untuk dicapai. Dalam isu ini sedikit, kalau kita mintakan kesimpulan daripada Puan Syamila juga, sebelum pandemik telefon memang ada kerisauan tentang bekalan makanan dan juga kelangsungan tenaga, dan dalam situasi ini bagaimana dengan memberikan dana sebegini, memberikan ruang untuk mereka berinovasi, barangkali food crisis, krisis pembekalan makanan juga sedikit sebanyak dapat ditangani dengan bila mana semua ahli teknologi ini berkumpul dan memberikan idea mereka. Betul. Sebenarnya bila research, mereka biasanya ada dalam lab sahaja. Projek mereka sangat bagus tetapi tidak boleh disampaikan kepada komuniti. Jadi dengan adanya dana ini, dia akan sampai kepada komuniti. Katakan berkenaan dengan supply food crisis. Makanya di satu-satu tempat, contoh macam tadilah saya bawa kepada aqua farm tadi. Di situ di mana secara ekonominya
penduduk di situ boleh menjana pendapatan daripada tanah yang kecil je. Tak perlu lagi tanah yang besar-besar dan penjagaan dia lebih mudah. Jadi kita memberi cara pertanian yang lebih moden, bersistematik dan teratur di mana ada dah kejayaan sebelum itu. Jadi mereka hanya replikasi dan mencontohi inovasi yang dah sedia ada. Tak perlu dia orang nak fikir bagaimana. Sebab kalaulah kata tadi kita bersaing dengan researcher, researcher tidak boleh turun dan buat kerja tu. Dia kena B40 juga yang akan menjalankan dan juga meningkatkan semua berkenaan dengan pengeluaran dan sebagainya. Baik, terima kasih Puan Syarminah kerana sudi bersama kami dalam Saat Pagi Malaysia dan kita ucapkan selamat berjaya kepada semua pemohon yang bakal cuba mendapatkan sebahagian daripada dana MySI. Terima kasih Puan Syarminah. Terima kasih. Dan juga kita berehat seketika selepas ini. Teruskan bersama kami dalam masa berbaki ini dalam Selamat Pagi Malaysia. Kita kembali seketika.